daripada mulut Azmin yang juga orang kanan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Azmin juga didakwa pernah melemparkan kata-kata kesat menghina kaum India di negara ini. Demikian didakwa bekas Timbalan Setiausaha Agong PKR, P. Jenapala. Apakah ini menunjuk, mencerminkan parti ini untuk pelbagai kaum? Kalau jikalah orang ini Azmin nombor 2, dia dipilih jadi timbalan presiden. Kalau katakanlah Pakatan Rakyat ambil alih kerajaan, dia juga bakal jadi timbalan Perdana Menteri. Orang macam ini. And remember, I still wanted to tell the people at once, he has called the Indians paria and never made a public apology till today. Who did you call paria? An MP today. An MP today is an MP, he called him paria. What we are going to do is we'll just leave it at his gate and he can have it on his own sweet time. Okay? And see how he's going to react after that. Right, thank you. It is our right. We are Malaysians. Never mind Chinese ka, Indians ka, Malays ka. Kalau kita tengok balik master planner PKR, master planner Pakatan Rakyat hari ini Anwar Ibrahim, dan Anwar Ibrahim pun penasihat ekonomi Negeri Selangor. Dia dah cakap dengan Anwar, Anwar bagi green light. So jadi sekarang kita tahu Anwar Ibrahim ni di belakang. So kita akan bongkarkan segala perbuatan dia, segala maksiat, segala apa penipuan dia untuk rakyat Selangor tahu. Yang saya tahu dua orang ni adalah penipu besar. Azmin dan Anwar ni raja buta alam nombor satu. Semua yang dituduh ke orang tu sebenarnya dia buat. Kalau dia kata orang berkonspirasi, dia berkonspirasi. Kalau dia kata orang bapak rasuah, dialah bapak rasuah. Kalau dia kata orang pelacur, merekalah pelacur yang sebenar. Kalau dia kata orang berzinah, merekalah berzinah. Memang buta alam. Tidak pertama dia macam ni dah buat.